Okey, seterusnya kita tengok contoh yang kedua. Kita tengok Fs kita yang diberi dekat sini ada S tambah 2. So, ini juga adalah bentuk linear. Kemudian kita ada S kuasa 2 tambah 4S tambah 5. Jadi yang ini kalau kita nak tekan kalkulator, kita akan dapat sama juga, ada I juga. Jadi yang kat sini kita perlu selesaikan menggunakan cara yang kita dah pernah tengok sebelum ni, iaitu completing the square. Okey, kita buat dulu. So Fs kita sekarang yang ni, kita boleh tukarkan dia menjadi partial fraction sebab bentuk denominator yang bawah ni tak ada tak ada seperti dalam table. Jadi kita kena pisahkan menjadi partial fraction. So kita akan dapat A per S plus 2 tambah dengan, jadi yang ini adalah quadratic factor. So dia akan jadi BS tambah C per dengan S kuasa 2 tambah 4S tambah 5. Okey, kita perlu mencari nilai A, B, C. So kita buat partial fraction kita kat sini. Sebelah kiri kita ada 3 sama dengan, jadi kalau A darabkan dengan semua ni, kita akan dapat A S squared plus 4S plus 5. And then kita ada tambah dengan BS. Okay, yang ini kita boleh pecahkan juga menjadi 2 menjadi 2 fraction. Okay, tapi dekat sini kalau saya ambil BS sahaja, kita potong yang ini, kita akan dapat S plus 2 dan juga C darab dengan S plus 2. Okey, kita expand dulu. AS kuasa 2 tambah 4AS tambah dengan 5A tambah dengan, dekat sini ada BS squared plus 2BS. Lepas tu kita ada tambah dengan CS tambah 2C. Di sebelah kiri kita ada 3. So sekarang kita boleh mula mencari nilai A, B dan C. Menggunakan yang pertama, kita ada linear. So kita guna when S plus 2 equals to 0, S equals to negative 2. Jadi saya masukkan dekat row yang ini. Okay, so saya akan dapat 3 sama dengan, so S tambah 2 sama dengan kosong, means B kosong, C juga akan jadi kosong. So kita akan dapat A saja. So ada A, S sama dengan negatif 2. So kat sini kita dapat negatif 2 kuasa 2 tambah 4 darab negatif 2 tambah dengan 5. Okay, so kita selesaikan ini, kita akan dapat A, negatif 2 kuasa 2 dapat 4 positif. So 4 tolak dengan 8 dapat negatif 4 tambah 5, kita dapat positif 1. So A sama dengan 3. Okey, kemudian kita boleh mencari B dan C. So tak ada lagi linear, jadi kat sini saya gunakan coefficient. Okay, comparekan coefficient. So coefficient untuk B dia ada S kuasa 2, saya start dengan coefficient of S squared. Sebelah kiri tak ada, dia akan jadi kosong, sama dengan kanan ada A dan juga B. So kita ada A tambah B. So A sama dengan negatif, A sama dengan positif 3. Okay, 3 tambah B bermaksud B sama dengan negatif 3. So kita ada B dan kemudian kita boleh mencari C. C koefisien yang ada, koefisien S kuasa 1. So kita boleh gunakan koefisien of S. Okay, coefficient of S sebelah kiri tak ada S, so dia jadi kosong, sama dengan, so kita cari yang ada S saja, ada 4AS. So ada 4A. Kemudian kita ada 2BS tambah dengan 2B tambah dengan C. Masukkan nilai A dan B yang ada, so 4 darab dengan 3 tambah dengan 2 darab negatif 3 tambah C. So 4 darab 3, 12. 12 tolak dengan 6 sebab sini negatif. So 12 tolak 6 dapat positif 6. Jadi kalau saya nak C, pindahkan dapat negatif 6.
Okey, kita masukkan semula nilai A, B, C di dalam partial fraction kita. Jadi kita akan dapat yang asal tadi kita ada Fs sama dengan 3 per S tambah 2. Kemudian kita ada S kuasa 2 tambah 4 S tambah 5. Jadi kalau kita tulis semula partial fraction kita dengan memasukkan nilai A, B dan C, kita akan dapat A kita 3 per dengan S tambah 2. Kemudian kita ada B. So kat sini dia B S tambah C. So saya boleh masukkan terus kat sini, saya letak tambah. Tapi B kita negatif 3S, C kita negatif 6. Okay, per dengan S kuasa 2 tambah 4S tambah 5. Okey. Jadi sekarang masih lagi kalau yang ini memang kita boleh tengok dekat table. Okay, table kita ada S tambah 2. Tapi dekat sini tak ada. So boleh refer semula kepada contoh completing the square yang mana bentuk kuadratik macam ni tak ada dalam table. Jadi apa kita kena buat? Kita kena guna kaedah completing the square untuk yang ini sahaja. Okey. Jadi kalau kita tengok selesaikan yang ini pula menggunakan kaedah completing the square, okey, kita boleh dapat completing the square. Kita buat completing the square. Okay, untuk yang ini sahaja. So, kita akan dapat dia punya formulanya ialah S tambah dengan B per 2 kuasa 2 tolak dengan B per 2 kuasa 2 tambah C. So, kalau kita masukkan, kita akan dapat S tambah dengan B kita sekarang 4. So, 4 per 2 kuasa 2 tolak dengan 4 per 2 kuasa 2 tambah C. C kita adalah 5. Jadi yang ini kita selesaikan, kita akan dapat S tambah 4 bagi 2 dapat 2. So 2 kuasa 2 tolak dengan 4 bagi 2 dapat 2. 2 kuasa 2 sama dengan 4. 4 tambah 5 kita dapat positif 1. Okey, jadi kita akan tuliskan yang ini ke dalam kita punya term yang belakang ni. Untuk term yang belakang ni. Okey, sekarang kalau saya tulis semula Fs kita. Okey, sekarang ni Fs kita ialah 3 per S tambah 2. So yang ini saya, sebab dia negatif, jadi bila dia ada S, so S tu kena sama dengan ukapan yang bawah. So yang bawah kita sekarang kita ada S tambah 2 kuasa 2 tambah 1. Yang mana kalau kita nak submatchkan formula ni, S kuasa 2 tambah 2 tambah 1, yang ini kita boleh tengok dekat formula kita. Okay, dia mesti tambah dengan omega kuasa 2. So, 1 ni kita boleh jadikan dia kuasa 2. Okay, sekarang kita tengok yang ni. Atas ungkapan dia negatif dan negatif. So, saya keluarkan negatif dekat luar. Jadi, dekat dalam akan jadi positif. 3S tambah 6. Okay, dia akan jadi positif. Okay, sekarang. Yang atas, kita kena ubah sama seperti yang bawah kan. Okay, yang bawah ni dia mestilah bila bawah dia S tambah 2, bila atas kita ada variable S juga. So kita kena samakan. Okay, samakan, jadikan dia S tambah 2. So dekat sini dia ada 3. Okay, 3. Jadi kalau kita tukar, so saya buat 3 per S tambah 2. So dekat sini kita ada tolak. Saya keluarkan 3. Okay, kita keluarkan 3. So, yang atas dia akan jadi S tambah 2. Okay, per dengan S tambah 2 kuasa 2 tambah 1 kuasa 2. So, kalau kita darab balik, cuba darab balik. 3 darab S dapat 3S. 3 darab 2 pun kita dapat 6. Okay, kebetulan lah untuk soalan ni,
bila kita dah factorizekan 3, kebetulan kita dapat sama. Jadi sekarang kalau bentuk ini, kita bolehlah tengok dekat formula nombor 14. Okay, tengok dekat sini, formula nombor 14. Kebetulan sama. Now, barulah kita boleh mencari dia punya FT. Okay, 3 per S tambah 2, ini kita akan dapat sama dengan 3 inverse of 1 per S tambah 2. And then dekat sini kita ada tolak dengan 3 inverse Laplace of S tambah 2 per dengan S tambah 2 kuasa 2 tambah 1 kuasa 2. So, kita akan dapat 3. 1 per S tambah 2. Boleh tengok formula nombor 5. So, kalau tambah, kita akan dapat eksponen negatif 2T. Kat sini kita boleh tolak dengan ada 3 koefisien dekat luar. Jadi, kat sini kita dapat, kalau S tambah 2 means, okay, formula nombor 14. S tambah A. So, A kita sekarang adalah 2. Jadi, kita dapat eksponen negatif 2T. Dan kita ada omega kita 1. So, kita ada cos omega 1T. Okay, 3 eksponen negatif 2T cos T. So, barulah siap jawapan kita.